Nama saya Ali. Saya hanyalah budak biasa. Aduh, Ali ni. Apa benda tu? Nama saya Boboiboy. Boboiboy? Macam mana kita nak elak ni? Ali, guna iris kau. Tak boleh. Kehabisan tenaga. Biarkan pertahankan kamu. Kami mempunyai kuasa luar biasa. Kami boleh pertahankan galaksi. Stesen Topos kena serang. Macam mana ni? Kita perlu selamatkan galaksi. Tapi, kena guna power override. Saya akan tolong. Bagilah saya tolong apa Boboiboy. Mestilah boleh. Oh, cepat! Kita dah kalah. Tidak. Kita pasti akan menang. Pasti.